oil semua. Saya nak tunjukkan slime. So, ni dia slime. Homemade slime. Ni chocolate slime. Saya tunggu coklat plus. Yep. Ni bukan, ni lain. Sikit. Jangan lah. Ni lah coklat slime. Nah. Ni lah mustard slime. Ada mustard. Ada rambut. Keluarkan lah. Ni dia. Sangat stretchy, lembut, senang nak buat. So, tu dia. Kalau nak tahu cara buatnya, komen down below. Hello. Nanti saya akan tunjukkan cara tu buat. Sorry sebab cepat sangat. Diam lah. Sorry sebab cepat sangat nak tutup. Sorry sebab cepat nak tutup sangat. Tapi please like, comment dan subscribe. Bye.